السلام عليكم ورحمه الله <coughs> kita tunggu 1 minit 2 lagi kemudian insyaallah kita mulakan شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على مولانا رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاء والإفادة والاستفادة الحسنة والسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وآله وسلم والدلالة على الهدى ابتغاء مرضاته وثوابه وقربه سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Semoga Terima semua amalan kita. Dan Allah Ta'ala jadikan. Apa tu. Ramadhan yang telah lalu. Sebagai. Uh, bulan yang boleh menjadikan kita. Seorang yang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Dalam baki-baki bulan yang lain. InsyaAllah Ta'ala. Amin. Amin. Ya. Jadi hari ini kita menyambung kembali kuliah muzakarah kitab Matnu Al-Ajurumiyah karangan Imam Ibnu Ajurrum. Kita dah sampai pada perbahasan al-marfuat ataupun kita masih dalam perbahasan al-marfuat al iaitu isim-isim yang marfu. Isim-isim yang yang marfu. Dan uh, perbahasan ini ialah an-na'tu bab an-na'tu. Lupa tak alamatan anak tu Ok Apa yang kita nak bincang hari ni Anak tu uh, Kemudian Apa lagi Al-Adfu Kita akan cuba baca Banyak sikit Kemudian At-Tawqid Yang terakhir ialah Al-Badal Semua ni dipanggil sebagai At-Tawabi' At-Tawabi' ah. At At At-Tawabi' ah makna at-tawabi' ialah at-tawabi' jamak kepada tabi'. Tabi'un, tabi'ani, Tawabi'un Makna at-tawabi' ialah perkara-perkara yang mengikut. Diikut orang. Yang diikut tu kita panggil matbu'. Matbu' yang diikut. Jadi, jadi contoh saya ikut pemimpin. Pemimpin tu matbu' yang diikut, saya ni tabi' yang mengikut. Bila kita sebut dia tu mengikut, maka dia mengikut mengikut pada sudut apa? baris, mengikut pada sudut muzakkar muannas, mengikut pada sudut uh, yang lainlah yang kita akan bincangkan. Ha, itu. Jadi empat perkara tawab dalam ilmu nahu Ya, pertama naat ataupun sifat. perkara sama. Yang kedua badal, yang ketiga tawkid, yang keempat ialah ataf. Ha, empat perkara ni kita panggil at -tawabiq. Jadi kita masuk yang pertama An-Na'tu Kita baca matan An-Na'tu An-Na'tu iaitu Al-Wasfu Sifat Qala Babun Na'ti -na Telah berkata Imam Ibn Ajuru Babun Na'ti -na Bab an Na'at An-Na'tu An-Na'tu -na Sifat ialah Tabi'un Dia itu tabi', tabi Mengikut Mengikut siapa? Lil Matbu'i Dia mengikut Matbu'i dia Yang diikut fi ra fi rafa'ihi ha, pada sudut rafa kalau tabi' ni rafa eh mata bok dia marfu dia pun marfu wa nasbihi wa khafdihi kalau dia punya mata bok mansub dia pun mansub kalau dia punya batu dia majrur dia pun majrur wa ta'rifihi wa tankirihi begitu juga pada sudut ma'rifah nakirah kalau dia punya masbuk nakirah tabi' juga nakirah kalau matbu' ma'rifah tabi' juga ma'rifah mudah je ha? okey itu yang disebutlah dalam matan tu saya terang luas sikit jadi anna tu pada sudut bahasa ialah al-wasfu sifat pada sudut istilah apa yang disebut oleh musannif tadi Tak tabi'un lil matbu' satu perkara yang mengikut bagi matbu' Okay, yang mengikut itu iaitu tabi' itu sifat itu sama ada dalam bentuk mustaq ataupun al muawwal bil mustaq. Apa mustaq? Al mustaq ialah isim-isim yang keluar daripada masdar ataupun daripada fa'il. Ha, itu ada khilaf lah. Khilaf antara Basriyin dan juga khil, uh, Kufiyin punca kepada uh, kalimah itu apa dia? Asal je. Adakah fa'il ataupun masdar? Sebahagian kata masdar. Maknanya daribun isim fa'il. Asalnya daripada darbun. Pukulan. Masdar. Daraba fa'il. Asalnya daripada darbun juga. Daripada masdar. Tak madrubun yang dipukul. Asalnya daripada darbun juga. Pukulan. Sebahagian kata daripada daraba. Daripada daraba tu keluarlah daribun. Keluarlah madrubun. Keluarlah barang yang dipukul. Masa isim zaman dan sebagainya. Ya? Okay. Jadi mana-mana isim yang Uh, asal dia Ialah daripada masdar ataupun daripada faal Kita panggil mushtaq Jadi na'at mesti mushtaq Tak boleh tidak mushtaq Contoh uh, Syajarun Syajarun asalnya apa? Tak ada asalnya Tidak ada masdarnya Ar-rajulu Seorang pemuda Apa dia punya masdar? Tak ada Al-hajaru Batu Apa dia punya masdar? Tak ada ha, Itu tak boleh jadi sifat Kecuali dengan tak lah sebab tu kita sebut tadi sifat ummi uh, uh, sebab tu sifat ni dak nah, dia tu ialah Tabi' yang mushtaq ataupun al muawwal bil mushtaq yang ditakwilkan dengan mushtaq dia tu tidak mushtaq dia tu jamik dia tu tidak ada punca asal dia dia tidak ada masdar bagi dia contohnya asadun apa fa'al bagi asadun kalau kita nak sebut asal bagi satu-satu uh, kalimah tu fa'al Tak ada Ataupun masdar bagi asadun Asadun tu singa lah ha. Apakah asal Ataupun kita sebut apakah masdar bagi asadun Apakah fa'al bagi asadun Tak ada Jadi asadun ni bukan mustaq Dia boleh jadi sifat tak Boleh tapi dengan jalan takwil Kita takwilkan asadun tu kepada satu uh, Isim yang lain yang mustaq jadi contoh saya sebut Ja'a Rajulun Asadun Telah datang Rajulun Yang Asadun, yang singa, yang berani lah Asadun Asadun tu singa Jadi bila saya sebut Ja'a Rajulun Asadun Asadun tu kita nak sebut Sebagai sifat Maka kita takwilkan Asadun tu dengan mana syuja' uh, Syuja' berani Maka syuja' adalah lah Dia punya fa'al dia, ada punya masudah dia Syuja' lah maka ketika itu boleh tapi kalau tidak ditakwilkan tidak boleh selesai apa function bagi uh, sifat ni function bagi sifat ialah al muwaddihu li matbu'ihi fil ma'arif uh, dia menerangkan menjelaskan matbu' dia kalau matbu' dia tu ma'rifah ma contoh saya sebut jaa zaidun bila disebut Ja'a Zaidul, kita tahulah yang datang tu Zaid. Betul tak? Telah datang oleh Zaid. Tahu dah Zaid yang datang. Tapi nak menerangkan lagi, menjelaskan lagi Zaid tu. Nak rajin ke malah. Nak berdiri ke berakal ke bodoh ke sekedik ke. Nak kita sebut Ja'a Zaidul Al-Aqilu. Telah datanglah Zaid seorang. Telah datang oleh Zaid yang berakal. Ja'a Zaidul al qatilu telah telah datanglah oleh zaid yang pembunuh a uh, tu tak jadi dia menerangkan lagi matbuk dia a uh, boleh itu kalau dia punya matbuk itu ma'rifah ma ja zaidu zaidu tu ma'rifah ma lah nama orang boleh kalau dia punya matbuk itu merupakan nakirah contoh dari jaa' rajulun kita sebut jaa' rajulun rajulun ni nakirah tidak ada alam telah datang seorang pemuda siapa dia tak tahu adakah pemuda ni pemuda tu pemuda tu tak tahu rajulun tak bila tidak ada alam tu nakirah telah datang seorang pemuda tak daripada mana apa semua tak tahu jaa' rajulun kita sebut karimun yang apa nama pemurah jadi karimun tu mentakhsiskan mengkhususkan tadi kita sebut ja rajulun luas sangat rajulun tu boleh jadi rajulun di kuantan rajulun di jengka rajulun di selangor rajulun di pahang rajulun di thailand rajulun di palestin rajulun mana-mana rajulun nah, tapi bila kita sebut ja rajulun boleh jadi rajulun tu yang, yang apa yang pemurah yang terdeduk yang rajin yang malas jadi kita mengkhususkan sikit satu perkara yang sangat umum itu. Maka kita sebut ja'a rajulun karimun. Telah datang seorang pemuda yang pemurah. Bila sebut pemurah, maka dia menjadi lebih khusus. Terkeluarlah pemuda-pemuda yang tidak pemurah, yang jenis kedekut. Boleh tak? Tapi adakah dia menerangkan rajulun tu kepada seorang zat tertentu tak? masih lagi membuham masih lagi kita tidak tahu siapakah a'in uh, syakhs bagi pemuda tersebut uh, ja'a rajulun karimun telah datang seorang pemuda yang karim yang pemurah pemuda yang pemurah ni bawah dia tu ada zaid ada Amr, ada umar ada muhammad ada abu ada orang je ke 10 ada orang yang ke 14 ada orang, orang maran ada orang kuantan ada orang selangor tak yang pemurah saja tu bawah tu dah ada 1000 lebih 3000, 4000 orang siapa dia kekal kita tak tahu Cumanya tadi Bila sebut rajulun saja lagi umum Mana satu dunia ni Yang jadi rajul Yang dipanggil sebagai rajul Boleh jadi dia yang datang Tapi bila kita sebut karim Terkeluar yang tidak karim Tapi adakah tertentu seorang Tak Yang mana rajulun karim tu ilah zaid tak Masih kita mubaham Adakah ni, adakah ni, adakah ni, adakah ni Tak tahu Boleh ha, tu. jadi dia, dia hanya mentaksiskan Ha? jadi function bagi sifat dua. kalau uh, matbu' ha? pemilik sifat itu ma'rifah maka datangnya sifat untuk menjelaskan lagi ha? tentang matbu' tersebut tentang pemilik sifat tersebut tapi kalau pemilik sifat itu nakirah dak ja'a rajulun tadi tu karimun ketika itu mentakhsiskan lebih mengkhususkan satu perkara yang sangat sangat umum tapi masih belum mentakjinkan siapakah yang karim yang datang tu. Dia akan uh, boleh jadi ni, boleh jadi ni, boleh jadi ni begitu. Boleh? Ha ah, tu. Okey. Jadi kalau tengok dalam kitab kita ni pada contoh matan tu taqulu qama zaidun al aqilu ha, contoh dia qama zaidun al aqilu jadi al aqilu tu sifatlah tu dia tu mushtaq daripada uh, masdar isim fa'il tu al-aqilu tak maka al-aqilu ini sifat kepada zaidun telah datang zaid zaid yang mana datang yang berakal tak jadi mentaudihkan menjelaskan zaid tersebut itu fashion ni lah sebab zaid tu makrifah lepas tu diikut pada sudut baris tadi zaidun dia pun al-aqilu tak, dia tak jadi al-aqili al-aqila tidak. Lepas tu ikut juga pada sudut ma'rifah nakirah. Bila Zaidun tu ma'rifah maka al-aqilu juga ma'rifah ada alif lam. Okey, wa ra'aitu Zaidan al-aqila dan aku telah melihat Zaidan al-aqila yang berakal. Jadi Zaidan maf'ul bagi atas al-aqila juga baris ah atas. Maratu bi Zaidin al-Aqili aku telah berjalan bersama Zaid. Jadi bagi bawah sebab bi tu huruf jar. Maka al-Aqili sifat juga baris bah, bawah. Ah begitu cerita dia. Boleh tak? Dan contoh yang didatang ke dalam matan itu dipanggil sebagai naat hakiki. Naatnya ad ada dua. Pertama naat hakiki, yang kedua naat sababi. Naat ad ada dua. Pertama naat hakiki, yang kedua naat sababi. Yang dalam matan tu, tak masa-masa tengok matan tu, itu naat hakiki. Naat hakiki maknanya naat yang betul-betul hakikat. Uh, kita tengok contoh dia. Ja'a Zaidun al-aqilu. Al-aqilu tu memang sifat kepada Zaid tu lah. Dia bukan sifat kepada orang lain. Jadi yang berakal memang Zaid. Bukan Abu, bukan Ayuh, dia bukan Mok dia bukan kakak dia bukan Memang Zaid tu sendiri yang berakal ha? Itu Terjemahan Mudah lah Nak bagi naat hakiki Mana naat Yang benar Maknanya Betul-betul dia tu sifat kepada perkara sebelum Qama Al Zaidun al-aqilu Al-aqilu tu memang sifat kepada Zaid Ja'a Zaid Ja'a Rajulun karimun Karimun memang sifat kepada rajul tak. Nah. Tapi dalam bahasa Nahu dalam bahasa Nahu mereka ulama Nahu sebut al-na'tul haqiqi ialah ma rafa'a dhamiran mustatiran ya'udu ila al-mad'ul ila al-man'ut na'at haqiqi ialah na'at sifat yang memarfu'kan satu dhamir yang dhamir itu kembali kepada man'ud mudah je tengok dalam matan tu disebut apa Qama rajulun al-aqilu. Masih-masih ada kitab tak? Ada yang tak ada kitab ni. Masih ada kitab lah. Eh? Tak ada kitab jadi susah sangat. Qama dalam lamatan tu. Dengar pada contoh. Qama rajulun al-aqilu. Qama rajulun al-aqilu. Okey. Al-aqilu. Sifat. Kepada Zaid. Zaid uh, marfu' dia pun marfu' zaid ma'rifah dia pun ma'rifah dan dia dan dia tu mentauzihkan zaid tu al aqilu tu kita panggil na'tu Na al haqiqi kerana apa kerana dia tu memarfu'kan satu dhamir yang mana dhamir tu kembali kepada zaid ha tu qama zaidun al aqilu mana dhamirnya ustaz tak ada pun uh, uh, apa tu uh, Antara tu mati memang tak ada dah Lepas tu damir pun tak ada Kita sebut damirnya ialah Huwa Huwa yang mustatir Yang terselindung di dalam al-aqilu Isim fa'il ni dia ada Dia punya damir dia Daribun ay daribun huwa Qatilun ay qatilun huwa Itu maksud dia Jadi al-aqilu yang berakal iaitu dia Ha, tu. Al-aqilu huwa yang berakal dia. Dia tu marfu'. Dia tu marfu'. Ja'a Zaidun al-aqilu. Al-aqilu tu dalam dia tu ada huwa. Huwa tu hukum dia marfu'. Hukum dia ma? marfu'. Sebab apa dia marfu'? Dia dimarfu'kan oleh al-aqilu itu sendiri. Al-aqilu isim fa'il. Isim fa'il dia ada kekuatan untuk memarfukkan sesuatu, memasukkan sesuatu. Sebagaimana fa'il. Fa'il saya sebut ja'a Zaidun. Zaidun marfu' sebab ja'a. Daraba Zaidun Amran. Zaidun marfu' sebab daraba, Amran mansub sebab daraba. Isim fa'il ada kekuatan yang sama. Nanti kamu akan belajarlah. Nanti kita yang kedua insya-Allah. Isim-isim yang beramal dengan amalan fa'il. Jadi kat sini al-aqilu dia memarfukkan huwa yang mana huwa duduk dalam dia dan huwa itu pula kembali kepada zaid jadi terjemahan dia begini qama zaidun al aqilu telah berdirilah oleh zaid al, aqilu yang berakal dia yang berakal dia dia tu kembali kepada zaid boleh tak faham tak jadi itu na'atul haqiqi na'atul haqiqi ialah na'at yang memarfokkan domir yang terselindung di dalam naat itu sendiri dan domir itu kembali kepada man'ud ataupun matbuk iaitu zaid jadi qama zaidun al-aqilu kalau kita nak pecah kita sebut lagu ni qama zaidun al-aqilu huwa huwa kat huwa tu marfuk disebabkan al-aqilu huwa tu kembali kepada zaid maka al-aqilu ketika itu bila mana dia telah memarfukkan huwa yang mana kembali kepada zaid Al-akhiru tu kita panggil sebagai An-na'atul haqiqi Boleh? Ha. Boleh tak? Okey, bila nak haqiqi Maka dia ikut man'ud dia Pada banyak keadaan lah Banyak perkara Pertama dia akan ikut manut pada sudut i'rab tadi tu. Ha? Ha, kalau marfu marfu kalau mansub mansub. kalau majrur majrur. Yang kedua nakirah makrifah. Ah ha, kalau mabtud nakirah dia pun nakirah. Kalau mabtud ni makrifah dia pun mak makrifah. Okey. boleh Boleh tak? Hmm. Okey. Ditambah lagi kalaulah naat tunaat hakiki juga dia mengikut man dia pada sudut uh, muzakkar muannas dan juga pada sudut mufrad Uh, musanna jamak kesimpulan dia mudah je kalau naat tu nak hakiki dia mengikut matbu' dia pada empat perkara pertama pada sudut yang ha, uh, kalau matbu' uh, marfu' dia pun marfu' lah contohnya apa hadara muhammadun al fadilu nah uh, muhammad marfu' dia pun marfu' uh, kalau Muhammadan tu mansub dia pun mansub. raaitu Muhammadan al-fadila maratu bi Muhammadin al-fadili al pertama yang kedua dia mengikut uh, mat dia ataupun man'ud dia pada sudut apa tadi ma'rifah ma nakirah jadi hadara Muhammadun al-fadilu dalil lah sebab Muhammad tu ma'rifah ma maka al fadilu pun ma'rifah ma kalau kita sebut hadara rajulun kita sebut fadilun tidak ada dalil lah nakirah nakirah yang ketiga dia ikut pada sudut muzakkar muannas. Jadi hadara Muhammadun muzakkar, al-fadilu pun muzakkar. Kalau muannas kita sebut hadarat Fatimatu al-fadilatu. Muannas muannas. Yang keempat dia ikut pada sudut mufrad muzakkar mufrad muannas jamak. Jadi hadara Muhammadun mufrad seorang, al-fadilu seorang juga. Kalau hadara Muhammadani al-fadilani. Hadara Muhammaduna al-fadiluna. Jadi ikut pada empat keadaan. Boleh tak? Na'at yang kedua kita panggil naat sababi. Naat sababi. Okey naat sababi ialah naat yang memarfukkan isim yang zahir. Ha, yang mana isim yang zahir itu padanya ada dhamir yang kembali kepada man'ud. Ha, benda pula ni mudah je. Contoh saya sebut Ja'a Muhammadun Al-Fadilu Abuhu. Ja'a Muhammadun Al-Fadilu Abuhu. Kalau tak di kita sebut Na'at Hakiki Ja'a Zaidun Al-Qa Al-Aqilu. Maknanya Al-Aqil itu memang betul-betul sifat bagi Zaid. Tapi pada Na'at Sababi, tak. Na'at itu bukan Sifat kepada yang sebelum Tapi dia sifat kepada yang selepas Pada sudut hakikat sebenarnya Pada sudut hakikat sebenarnya begitu Dia sifat bagi yang selepas Kataan selepas nak pada hakikat sebenar Tapi pada sudut yang Arab Kita sebut dia sifat bagi yang sebelum Cuma sifat Sababilah nama dia Da'at Sababi Contohnya saya sebut Ja'a Muhammadun Al-Fadilu Abuhu Ja'a Muhammadun Al-Fadilu Abuhu Ini Contoh ni semua dalam At-Tufah saniyah Telah datanglah oleh Muhammadun Muhammad Al-Fadilu yang, yang Baik Yang baik Al-Fadilu yang baik okay, Siapa yang baik? Adakah Muhammad tak? Abuhu yang baik ayahnya jadi sifat bagi Muhammad ni sebenarnya Baiknya ayuh Sahadatan datang Muhammad Muhammad ni ramai Muhammad yang jahat ayuh dia Muhammad yang baik ayuh dia Muhammad yang mok mu dia jahat mok Faham tak? Jadi kita sebut yang datang tu seorang Pemuda yang nama Muhammad Sifat dia lah ayuh dia baik Boleh tak? Jadi Ja'a Muhammad Al-Fadilu Abuhu Sifat bagi Muhammad ni sebenarnya Al-Fadilu Abuhu yang baik ayahnya itu sifat bagi Muhammad bukan al-fadilu saja tapi dalam i'rab kita sebut al-fadilu tu saja sebagai sifat kita tak sebut al-fadilu abuhu tu sebagai sifat tak kita sebut al-fadilu sahaja sebagai sifat ha? jadi kalau kita tengok al-fadilu tu kalau semata-mata al-fadilu sifat bagi siapa sifat bagi ayah sebab kita nak sebut sini ayah dia yang baik bukan Muhammad Muhammad tu belum tentu baik saya ulang eh Ja'a Muhammadun al-Fadilu abuhu Telah datang oleh Muhammad yang baik ayahnya Jadi, jadi siapa yang baik? Muhammad Muhammad tak tentu baik Yang baiknya ayah Jadi al-Fadilu tu kalau tengok pada hakikatnya sifat bagi ayah Bukan sifat bagi Muhammad tu Tapi dalam Iraq pun sebut sifat bagi Muhammad Lepas tu sifat bagi Muhammad apa? Sifat bagi Muhammad ialah kebaikan ayah Telah datang oleh Muhammad. Sifat Muhammad tu apa? Sifat Muhammad tu ayahnya baik. Ha gitu. Bukan sifat Muhammad tu dia baik tak? Benda tu dia baik. Ayah dia ayah dia confirm baik sebab dah disebut dalam perkataan di dalam kalam kita. Boleh eh? Sebab tu nama Na'at Sababi sebab dia tak seperti Na'at Hakiki tadi. Okey. Dalam bahasa nahunya disebutnya ma rafa'a isman zahiran muttasilan bi dhamirin ya'udu ila al-man'ut. Na'at sababi ila na'at yang memarfukkan isim yang zahir dan dalam isim yang zahir itu pada isim yang zahir itu ada satu dhamir yang kembali kepada man'u mudah aja jaa ah telah datang Muhammadun oleh Muhammad al-fadilu yang baik abuhu ayahnya jadi al-fadilu tadi kalau pada naat hakiki tak qama zaidun al-aqilu huwa al-aqilu mamarfuqan huwa yang mana huwa tu kembali kepada zaidun kat sini dan huwa tu dhamir lah. dhamir kat sini dia mamarfuqkan isim zahir bukan dhamir Isim yang zahir bukan bukan dhamir jaa muhammadun al-aqilu al al-fadilu telah datang oleh muhammad yang al-fadilu yang baik abu hu jadi al-fadilu isim fa'il Isim fa'il beramal dengan mana fa'il. Boleh memarfokkan mar mar isim. Jadi al-fadilu atau al-fa'ilu ini memarfokkan mar abu tadi tu. Abu kan asma usitah. Asma usitah marfok dengan waw. Jadi al-fadilu abu. Tak baca abi, tak baca aba. Awak marfok tu. Sebab apa marfok? Sebabnya apa? Uh, Al-Fadilu Kalau ditanya kenapa Abu Hu Abu Marfuq Kerana Al-Fadilu tu yang memarfuqkan dia Kita tidak baca Abihi Tak baca Abahu Boleh Kita baca Abu Hu Abu Marfuq dengan Waw Lepas tu pada Abu tu Isim Zahir itu Abu tu ada Satu damir Yang damir tu kembali kepada Muhammad uh, Al-Fadilu Abu Hu Ayuhnya Nya tu kembali kepada Muhammad jadi terjemahannya telah datang oleh Muhammad yang baik ayahnya ayah Muhammad tu. Fahim tu? Jadi al-fadilu bermaksud memarfaqkan satu isim yang zahir iaitu Abu yang mana isim zahir itu bersama dengan satu dhamir iaitu hu yang mana hu itu kembali kepada man'ut iaitu Muhammad. Ha, itu kita panggil dhamir ataupun na'at sababi. Na'at sababi al-fadilu itu dia mesti ikut Muhammad Al-Man'ud Pada dua perkara sahaja Bukan pada empat perkara Dia mesti ikut pada sudut Ma'rifah Nakirah Jadi tadi Muhammadun Al-Fadilu Muhammad Ma'rifah dia pun Ma'rifah Ada al yang kedua pada sudut baris lah. Muhammadun abuhu, Muhammadan abahu. Nah, kalau, eh, Muhammadun al-Fadilu, Muhammadan al-Fadila, Muhammadun al-Fadili. Dua perkara itu sahaja yang dia wajib ikut. Tak, dua lagi tidak wajib ikut. Pada sudut a uh, mufrad, musanna, jamak, tak kita katakan sifat tu selama-lamanya mufrad. Tak, sifat itu selama-lamanya mufrad sekalipun dia punya Man'ud dia tu uh, musanna ataupun jamak. Contoh saya sebut Ra'aitu al -walidaini. Aku telah melihat dua orang tua Ataupun dua Ibu ayah lah al ini ni Ra'aitu al ini. Eh, walid Nah, salah ni. Ra'aitul waladai ni ni. Ra'aitul Aku uh, telah melihat dua orang kanak-kanak. Al-Aqila Mufra' uh, Aku telah melihat dua orang kanak-kanak Al-Waladaini Ra'ayatul Waladaini Waladaini itu masuk Tak, masuk sebab apa? Maf'ul bihi masuk dengan ya Sebab dia Nusanna Tak Al-Aqila kena masuk juga lah Al-Aqila masuk Bagi atas sebab sebelumnya masuk cuma bezalah al walidaini sebab dia musanna marfu' dengan ya al aqila mufrad mafuq dengan eh, masuk dengan uh, fathah. Ra'aitul waladaini al-aqila abu huma. Ha, tu. Aku telah melihat dua orang kanak-kanak yang berakal ayah kedua-dua kanak-kanak tersebut. Jadi yang berakal ialah ayah dia, bukan dia. Dia belum tentu berakal. Berakal ni makna orang yang dah apa tu balik atau orang yang dah berfikiran matang lah. Boleh. Uh, tu jadi al aqila kita tak baca al aqilaini ini tak kita kekalkan dia mufrad sekalipun dia punya pemilik uh, sifat tak uh, ja, uh, musanna uh, ataupun jamak raaitul aulada jamak waladun waladani auladun raaitul aulada al aqila mufrad juga abuhum abuhum ayah mereka boleh jadi dalam contoh kita ni ra'aytul walada'i ni al-aqila abuhuma al-aqila mansub sebab sebelumnya mansub al-aqila ma'rifah sebab sebelumnya ma'rifah dan dia tu kekal mufrak. walaupun sebelumnya mu musanna tak dan dia memarfukkan satu isim yang uh, zahir iaitu abu mansub dengan waw sebab eh, marfok dengan waw Marfok dengan waw dia dia memarfukkan isim yang zahir iaitu abu yang mana pada Abu tu ada Dhamir ha? Eh? Bersambung dengan Dhamir Yang mana Dhamir tu kembali kepada pemilik sifat balik Iaitu Al-Walidai ni Mana kalau tengok slow-slow Tak tenung elok elok faham lah Ok Boleh Okay pada sudut yang terakhir iaitu sudut muzakkar muannas kalau pada jam eh, naat hakiki dia akan ikut yang sebelum raaitu zaidun raaitu zaidan al aqila kalau perempuan raaitu fatimah al aqilata tak uh, apa tu muzakkar muzakkar muannas muannas kat sini pada naat sababi dia ikut yang selepas dia bukan ikut yang sebelum kalau yang selepas dia iaitu isim zahir selepas itu Uh, muannas dia pun muannas kalau muzakkar dia pun muzakkar sebab apa jadi lagu tu sebab memang sifat tu sebenarnya sifat bagi yang selepas bukan sifat bagi yang sebelum pada sudut hakikat eh? pada sudut i'rab Ketika i'rab dia tu sifat bagi yang sebelum amat tepuk ni ialah yang sebelum contoh saya sebut raaitul badata al'aqila abu hunna aku telah melihat al banata aku telah melihat budak-budak perempuan atau kanak-kanak uh, perempuan. Ha? Raaitul banata aku telah melihat perempuan anak perempuan lah al aqila yang berakal. Abu Hunna ayah ayah mereka. Jadi yang berakal ialah ayah ayah mereka. Kat sini al aqila kita baca dalam bentuk uh, muzakkar lelaki. Kerana selepas sebut Al-Aqilah tu ada Abu Ayuh. Dan kita sebut tadi yang berakal memang Ayuh. Maka bila Ayuh tu muzakar, Al-Aqilah pun muzakar lah. Sekalipun pemilik sifat Al-Banat. Dalam Iraq kita sebut pemilik sifat ialah Al-Banat. Dan dia tu ma'anas. Tapi kekal Al-Aqilah kita tak baca al aqilatah tak. Sebab apa kita meraihkan hakikat sebenar Al-aqilah itu Yang berakal itu ialah al-ab Ayah mereka bukan mereka Ra'aitul banata Al-aqilah Bintu banat banatun bana boleh Jadi baca al-aqila abuhunna ha al-aqila Tak baca al-aqilata contoh lain raaitul al awlada al-aqilata umuhum ummuhum aku melihat kanak-kanak uh, lelaki raaitu al-aulada aku melihat kanak-kanak lelaki al-aqilata uh, baca dalam dalam bentuk muanah. sebab apa kita tengok selepas Aku telah melihat kanak-kanak lelaki Yang berakal mak mereka Jadi Ummuhum Yang berakal siapa? Mok kanok Yang berakalnya Mok Sebab tu baca al aqilata Yang berakal mak mereka Ummuhum lah Hum Itu kembali kepada Al-Aulad uh, Sudut Boleh faham kan? Eh? Jadi pada sudut Arab Kita kena faham Arab memang Al-Aqilah tu Sifat kepada Al-Auladah tapi sudut hakikat sebenar Al-aqilah tu sebenarnya sifat bagi mak Mak mereka tu yang berakal Mereka tu belum tentu Lepas tu sifat bagi al-aulat Pada sudut hakikatnya ialah Al-aqilah tak umum Keseluruhan tu Aku telah melihat kanak-kanak Kanak-kanak tu sifat dia ialah yang berakal mak dia Kanak-kanak yang tak berakal mak dia aku tak tengok Mak dia gila Kanak Anak dia aku tak tengok Aku tengok yang mak dia berakal Boleh tak? Itu pada hakikat pada sudut Arab kita sebut al-aqilata ialah sifat bagi al-aulad. Eh? bukan al-aqilata Ummuhum tu sifat bagi aulad tak. Al-aqilata -al, -al sebuti tu tu sifat bagi al-aulada. Selesai so, situ eh. Jadi kesimpulan dia pada naat hakiki mengikut man'ud dia pada dua perkara sahaja iaitu pada sudut nakirah ma'rifah dan juga mudzakkar uh, sudut i'rab marfu' marfu' mansub mansub majrur majrur adapun pada sudut uh, mufrad dan juga musanna jamak kita sebut sifat ataupun na'at haqiqi ni na'at na sababi ni na'at sababi ni, sababi, ni mesti uh, mufrad selama-lamanya pada sudut pada sudut muannas muzakkar dia akan mengikut perkara selepas dia eh? kalau selepas tu muzakkar dia muzakkar kalau muannas dia pemuannas sekalipun sebelum dia tu berbeza dengan dia ah faham ke dah ah boleh faham tak? Komen sikit. Matan sikit je. Ya, saya syarah dia panjang. Ah. Respon sikit. Respon sikit. Kita nak masuk bab baru. Bab baru. Al-Ma'rifatu wa'qsamuha. An-Nakirah. Sudah terakhir pula. Kita dah masuk majlis yang ke-9 dah. Masuk yang ke-9. Kita habiskan 12 kali habis ya. Tak elok pun sangat. Jadi kita kena baca ringkas sikitlah. Sebab kita tak masuk lagi masubat ni. Semaju rorak tak masuk lagi. Ha, kan tak habis. Saya tukar cari syarah sikitlah. Kan kan. Ha. Tak ada respon. Ada ada soalan ada yang tak faham ada yang faham boleh respon sikit tak sababi tu kalau tak faham pun tak mafi muskilah tidak ada masalah lah sebab dalam matan pun tak sebut nak sababi tu saya tambah yang penting faham nak hakiki ya yang penting faham nak hakiki yang tu boleh penting lah boleh boleh saya teruskan insyaallah okey al maarifatu al maarifatu wa qasamuha kita nak masuk ma'rifah dan juga nak kira. Perbahasan ini penting sebab dia akan berkait dengan perkara selepas ni. Malah perkara yang sebelum tu lagi. Sebab kita sebut pada na'at. Tak. Na'at sababi dan juga nak hakiki kedua-dua sekali. Kalau man'udnya, kalau pemilik sifatnya, kalau matemuknya perkara yang diikutnya, tak ma'rifah, maka tabiat juga kena ma'rifah. Tak kala nakirah, tabik juga kena nakirah. Jadi sebut nakirah, ma'rifah, nakirah, ma'rifah. Mendapa nakirah, mendapa ma'rifah. Qala wal ma'rifatu khamsatu Ma'rifah itu ada lima. Sebelum kita masuk, kita sebut isim itu sendiri terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah nakirah. Yang kedua ialah ma'rifah. Ma'rifah ini mudah je. Satu perkara, satu lafaz yang menunjukkan ke atas satu perkara yang tertentu. Salahun. nah ha, ni, tunjuk kepada orang ni. Ma'rifah lah tu. Tak, Muhammadun. Tunjuk kepada batang tubuh Muhammad. Ya, ha, itu ma'rifah lah. Ar-rajulu. Ha, seorang pemuda. Ha, bila kita tambah alih lam, mana kita tahu. Ar-rajulu tu depan kita ni. Ar-rajulu. Bila, bila, kita sebut ar-rajulun tanpa alih lam, tak boleh jadi ini boleh jadi itu raaitu rajulan aku tengok seorang pemuda pemuda mana boleh jadi di sini di sana tak di mana-mana tempat saja tapi kalau sebut raaitu rajula mesti ada seorang yang dia tengok dan kita tahu seorang siapa dia dia tahu siapa dia yang dia tengok itu kalau ada alislam lah dia akan jadi ma'rifah. Ma jadi ma'rifah ma ialah lafaz yang menunjukkan atas satu perkara tertentu secara khusus Okay. Waqala wal ma'arifatu khamsatu asyia Dan ma'arifah itu lima perkara Yang pertama Al-ismu al-mudmar Isim domir Isim do Domir ni puas ni Isim Zamir mudah je. Isim Zamir ada yang isim Zamir yang menunjuk ke atas orang yang bercakap. Ana dengan Nahnu. Tak? ana dengan nahnu itu lafaz yang menunjukkan ke atas orang yang bercakap ana inilah nahnu inilah orang yang bercakap ataupun menunjukkan ke atas mukhatab lafaz itu menunjukkan ke atas orang yang sedang ditujukan percakapan ke, kepada dia contoh saya sedang bercakap dengan Umar maka saya sebut anta qaimun kamu berdiri jadi anta tu satu lafaz yang menunjukkan ke atas kamu Bukan saya Ke atas orang yang ditujukan perkataan Bukan ke atas orang yang sedang bercakap ha? Anti Antuma, antum, antunna Semua tu je lah Yang ketiga, raib Raib Ah, ha? Damir, raib Damir, raib ni Saya sudah terang Maksud dia ialah bukan Damir mutakalin. bukan juga Damir mukhatak Ha? Uh, dhamir ghaib kita faham Dhamir orang, orang tu tidak ada depan kita Tak bukan macam tu Salah kefahaman begitu Dhamir ghaib adalah dhamir yang Bukan mutakalim bukan mukhatab Walaupun dia duduk sebelah kita Kita ada tiga orang Tak saya Muhammad Ali Saya bersembang dengan Muhammad Bila saya bersembang dengan Muhammad Saya ceritakan tentang Ali Saya sebut huwa qawiyun Huwa qawiyun Dia kuat dia kuat tu, dia tu mana? Dia duduk sebelah saya je. Tak, jadi bukan tak ada depan saya. Tapi masih dia panggil raib sebab dia bukan bercakap dengan saya dan bukan dia yang saya tunjukkan perkataan kepada dia. Saya bercakap dengan orang lain. Boleh? Itu damir ra, raib. Itu secara ringkas lah. Eh? Okey. Yang kedua, jadi kalau damir ni, damir ni ialah satu perkara yang apa? Yang ma'rifah. Ana ni lah. Bukan orang lain. Anta. Kamu. Boleh? Anti ya, kamu seorang perempuan. Ha? Itu secara ringkas lah. Okey. Alis ni Okey. baca. Wal, wal ma'rifatu khamsatu asyia'a. Al-ismul al al mudbar lahu ana wa anta. Al-ismul alam. Isim alam. Al Nahu Zaidun wa makkatu. Isim alam ni nama, kata nama khas. Ha, nama orang ke, nama tempat ke. Dalam contoh tu bagi dua contoh satu kata nama uh, khas bagi manusia satu kata nama khas bagi tempat ha okey jadi dia sebut dalam syarah ni al, al al alam ialah satu perkara yang menunjukkan keadaan satu perkara yang khusus tanpa perlu kepada bantuan takallum khitab dan selain daripada itu Hmm. Boleh tak? ni kalau di syarah ni banyak pula. Tak syarah lah. Kita pun nak syarah. Syarah saya boleh syarah. Jadi dhamir nah dia menunjukkan ke atas satu-satu zat -satu tertentu tapi dengan bantuan sesuatu. Contoh ana menunjukkan ke atas saya betul tak? Ana saya lah. Tapi dengan bantuan takallum, dengan bantuan saya bercakap. Ana, kalau duduk diam lagu ni. Tak jadi apa. Mesti sebut. Ana. Nahnu. Bila bercakap. Dia menunjukkan atas orang tertentu. Iaitu aku ni yang bercakap. Nahnu. Kami ni yang bercakap. Jadi. Dhamir. Mutakallim ni. Tak? Dia menunjukkan atas zat tertentu. Orang tertentu. Dengan bantuan. Takallum. Anut. Bercakap. Kalau Dhamir. mukhatab Dia menunjukkan atas. Orang tertentu. Dengan cara kita. Bercakap dengan dia. Contoh. Tak. Ustaz Amirul duduk depan saya, saya duduk depan dia. Saya duduk lagu ni, dia pun duduk lalu ni. No lagu tu, sebulan. Tak bercakap benda. Tak. Ketika itu, Ghairu Rumah Ayan. Ha, Atta tu tidak menjadi satu domir yang muayyan Yang dituju kepada orang tertentu Sebab apa? Tidak ada perbuatan bercakap dengan seseorang Tidak ada perbuatan menunjukkan satu perkataan kepada orang lain Jadi Atta nak jadi menunjukkan ke atas sesuatu yang tertentu ke atas Ustaz Amirul kita mesti saya bercakap dengan dia anta qaimun ketika itu anta menunjukkan atas satu zat yang tertentu iaitu Ustaz Amirul dengan cara apa dengan saya saya, saya bercakap dengan dia tak saya duduk seorang-seorang sawa dalam bilik anta tak, tu orang gila kita panggil anta tu tak menunjukkan atas syakhs muayyan sebab tidak ada orang saya bercakap dengan dia boleh tak ha tu kalau Ra'id maka nah, Ra'id tak payah lah Okey Jadi disebut kat sini alam ni Satu perkataan Yang menunjukkan atas satu zat tertentu Tanpa perlu kepada takalum Tanpa perlu kepada khitab Tak ada Dia tak sebut si Jadi sebut zaido. Faham ni Zaid Muhammad ni Muhammad Mekah Mekah yang kita kenal tu lah Kuala Lumpur Palestin. Tak Kita kenal tanpa perlu kepada Uh, takallum atau berkhitab. Okey. Selesai. Terus. Wal ismul mubham. Uh, isim yang mubham. Mubham ni maknanya tidak jelas. Ha, tidak jelas. Isim yang tidak jelas. Ada dua eh. Yang pertama nahu hadza wa hadhi wa haula itu isim isyarah tu. Ini hadza perempuan, hadza bagi lelaki, hadhi isyarat pada satu zat perempuan, haula Laki dan perempuan lah ramai Tak Itu uh, isim isyah Isim isyarah Isim isyarah ni ada dua Itu uh, isim mubaham Isim mubaham eh? Dia sebut kat sini satu je Sepatutnya ada dua Wal mubaham Nahu haza wa haula Wa hazi wa haula Tum isim isyarah Sebab apa nama isim mubaham Isim yang tidak jelas Sebab memang tak jelas eh? Uh, dia tak jelas Kecuali kalau kita Bantu dia dengan Isyarat Secara hisiyah Atau isyarat secara maknawiyah Kalau dia semata-mata tak jelas Tak Cerita dia lagu ni Haza Faham tak? Haza tu nanti apa Haza tu adakah seorang pemuda Adakah satu kitab Adakah dinding Adakah kerusi Adakah meja Boleh sebut Haza semata-mata Haza Penjam mata buat lagu ni Haza Faham tak? Hadar tu apa? Saya? Kursi? Meja? Allah Alam tak tahu. Jadi mubham. Tak jelas. Nak jelas? Dengan bantuan isyarat. Hadar kita pun. Faham? Nak bila kita tunjuk sini kita faham hadar tu maknanya ni. Kita ni. Tak. Hadar wajuhun. Faham? Bila kita isyarat begini. Pegang lagu ni. Kita faham. Atau isyarat sebab bentuk maknawiah. Boleh? Sebab tu nama mubham Dia tak jelas kecuali dibantu dengan tunjuk Untuk hadar-hadar Sorang-sorang lagu tu Tak tunjuk tak jadi Faham tak? Haa tu cerita dia Lepas tu hadar ini hadar tu boleh tengok lah Hatan ni tu dia punya Musana jama' apa semua tu ha? Walis, Lepas tu ada yang kedua Dia tak disebut dalam matan Isim mausul Isim mausul ni panjang cerita dia Nantilah kita bincang nanti dalam kitab yang lain. Ana kuliah kita tahu dulu isim mubham ada dua, isim isyarat, isim mausul. Isim mausul ni yang tu. Ja'al ladzi. Ja'a apa contoh kita sebut? Uh, Ja'a talibun Ja'a talibu alladhi. Ya, al telah datang pelajar yang yang apa? Ha, tak jelas lah tu yang Al-Ladhi yang Yang apa tak, jelas Maka kena ada bantuan Jumlah selepas tu Atau persibuh jumlah selepas tu Yang nantilah akan ada perbincangan ni Kemudian Kemudian Gapau dia bicara ni Wal-lismul <tong teringat> alif <-teringat> wal-lam Haa Kita raja-raja ketiga ni Dah kelas dah Tak sebab tak ada raja Dah tahu ni Function raja tahu ni Haa Pagi raja khutbah khutbah raja semalam raya lepas tu tak ambok, lepas tu pergi dapur makan nak ada tu tidur dah tak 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 tak, tak rasa raya lah tahun ni wal ismul ladzi fihi alif wal lam insyaallah lahir. kemudian isim-isim yang padanya ada alif dengan lam itu juga isim apa tu itu juga isim ma'rifah ma nahu <tuh> ar-rajulu wal gulam ar-rajulu tu ma'rifah ma dalil lam wal gulam juga ma'rifah ma dalil lam yang terakhir ialah wa ma udifa ila wahidin min hadhil arba'ah dan apa-apa isim yang disandarkan kepada empat perkara yang telah disebutkan ada mudhaf, mudhaf ilai mudhaf tu nakirah tapi kita sandar kepada ma'rifah maka mudhaf yang nakirah itu juga telah menjadi ma'rifah itu gulamun nakirah tidak ada alih lam tak kita sandar kepada dhamir gulamuka gulamuka hamba kamu Kitabun nakirah, Kitabuka ma'rifah makrifah. Sebab ditanda disandarkan kepada makrifah. Tak kitab bu kitabun nakirah, kitab Muhammadin, kitab Muhammad jadi makrifah. Makrifah tu dikenalilah kitab mana boleh jadi ni, boleh jadi tu, boleh jadi tu, boleh jadi kat karak tu, boleh jadi kat kedai. Tapi boleh sebut kitab Muhammadin makrifah. Ni. tak Kitab Muhammad Lepas tu, disandarkan kepada Hazar. Wala Hazar Rajul. Ha, hamba kepada pemuda ini. Ha, abu Hazar Rajul. Kitab kepada pemuda ini. Jadi, kitab wala disandarkan kepada Hazar. Atau disandarkan kepada Al-Ladhi Ghulamun Ladhi Zarana Ams. Atau disandarkan kepada Satu isim yang ada dalam Ghulamul Ustazi. Hamba bagi seorang Ghulamul uh, ustaz, Ustazi. Selesai so, kat situ. Okey Nakirah masuk nak kira pula. Laju aku terang ni. Saya terang laju. Aa, ada respon ni, tak ada respon ni takut tak faham sebutnya habuk ni. Cuba respon sikit. Umar Syekh Muhammad Rajuan Hakim. Aa, Amirul Aiman Syukri Firdaus Talibul Almi. Ah. Faham ke? Takut tak faham. InsyaAllah kita kedua kan kita sediakan sekali dengan ni lah Saya pun nak beli tag ni insyaAllah Jadi kita Kita rakam dengan jelas lah Kita ada papan tulis apa semua insyaAllah ya. Boleh tak? Ha, tak respon ni jadi risau ni Kena berhenti gaya je ni Kita habis nak kira dulu النكرة قال والنكرة دا النكرة كل اسم كل اسم اسم شائع ينتشر سبار في جنسه دلم جنسه la yakhtassu bihi dan tidak dikhususkan dengan dia wahidun duna akhar satu dengan yang lain jadi nakirah ialah setiap isim yang tersebar dalam jenisnya jenis ni contoh rajulun kita sebut rajulun tak rajulun tu jenis jenis bawah tu ada saya ada Ustaz Syahmi kita, ada Ustaz Rajuan kita, ada Ustaz Syekh Muhammad kita, ada Ustaz Umar, ada Ustaz I, apa tu? Ida Muddin. Ke apa? Ida Muddin. Nak ada Ustaz Amirul kita, Aiman, Ustaz Syukri, Fidaus Talibul Ilmi. Bila sebut rajulun, ah ha, tu banyak boh tu. Ramai. Tak. Jadi itu makna syair satu isim yang syak yang tersebar boleh jadi ni boleh jadi tu boleh jadi ni boleh jadi ni boleh jadi ni boleh la yahtassu bi wahidun rajulun tu bukan untuk saja saja tak adakah orang lain bukan rajul tak boleh guna perkataan rajul pada orang lain boleh tak kalau tak sebut hadza rajul boleh sebut zalika rajulun la yahtassu bi wahidun duna akhar wa taqribu semula jelas tak okay. wa taqribuhu Wa takribuhu ni maknanya Takrib ni Untuk didekatkan kefahaman tersebut Sebab dia sebut Kulus min syai Fijin fi si mudah Susah nak faham Maka Syekh sebut Wa takribuhu Cara nak dekatkan Ataupun Pendekatan bagi ta'rif Al-Nakirah ialah Kullu ma saluha Dukulul alifi wal lam Setiap perkara Setiap isim Yang sesuai untuk masuk alif dengan lam alaihi ke atasnya nahu ar-rajuli wal farasi itu contoh tu pun kurang tepatlah sebab saya sebut sini setiap kalimah yang boleh masuk alif lam padanya jadi ar-rajulu tu contoh yang disebut nahu ar-rajuli ar-rajuli ni masuk alif lam tak atas dia tak boleh dahlah sebab dah ada alif lam kat depan tu ar-rajuli dah ada alif lam tak boleh disebut sebut ar-rajuli -ar rajuli al faras ada alif lam dah Maka boleh masuk Al-Hilam kali kedua. Al-Al-Farasi tak boleh. Jadi, sebatangnya contoh tu disebut dalam bentuk Nakirah. Nahu Rajulin wal wa Farasin. Tak. Aa, maka Rajulin wa Farasin kita panggil Nakirah. Rajulin, Farasin kita panggil Nakirah. Raj, uh, rajulun, Farasun kita panggil Nakirah. Sebab Rajulun boleh masuk Al-Hilam. Al-Rajulu. Farasun, Nakirah. Sebab boleh masuk Al-Hilam iaitu Al-Farasu. Tapi, yang tak boleh masuk Al-Hilam, bukan nakirah lah. Contoh, haza, haza, isim isyarat. Ma'rifah tak? Boleh masuk Al-Hilam lah. al, al haza tak boleh. Maka, dia kekal ma'rifah. Al-Ladhi. al, aa, al tu pun bincangan lain lah. Beranak-beranak keluar al dah. Tu pun lain. lain. Contoh apa lagi? Apa nama tadi? Muhammadun. Tak boleh sebab al Muhammadu. Sebab Muhammad tu dah makrifah. Salahun ini salahnya. Kamu masuk as-salah alih tu nak apa tu nak kamu alih ni function dia orang tu tidak dikenali lepas tu dikenali. Rajulu tidak dikenali. Bila sebut ar-rajulu dikenali ni depan aku ni ar rajulu Jadi salah dah dikenali dah ni orang dia. Kamu tambah lagi alih tu functionnya apa? Nak bagi solah tu masih uh, supaya masih uh, supaya dikenali. Dia tu dah dikenali. Dia tu dah alam. Alam tu telah diketahui orangnya siapa ni orangnya solah bukan orang lain ni jadi apa fungsi kamu tambah as-solah tu alih lah kat depan tak ada fungsi jadi tak ada tambah pada uh, uh, nama orang Muhammad uh, ha, tak, tak ada sebut Al-Muhammad solah tak ada sebut as-solah ha. ustaz saya jumpa dalam kitab ada sebut Al-Hasan al, al hussein Sayyidun Al-Hasan Sayyidun al, al hussein kan ada alih lah kat depan ha, itu nama sebut lilam lila basar <tutup dengan banyak bahas -barm> bukan lilam hil basar lilam asli ala desa lilam hi asli lam hil mana untuk kita apa nama terjemah untuk kita pandang asal dia gini ada orang nama dia Muhammad tapi perangai macam setan ada tak kaya langsung perangai macam Nabi Muhammad jauh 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 macam ni ahli maksiat apa semua Nama Muhammad Nama nama Nabi Tak Ada orang nama dia Khair Khair ni kebaikan lah Khairuddin Sebaik-baik agama Kebaikan agama Tapi perangai macam Makhluk halus Betul tak? Ha, jadi Bila disebut sebut Al Alam Pada Alam Tujuan dia nak beritahu Orang ni nama Syomir Perangai dia pun lagu tu Macam Al-Hasan Al-Hasan ni baik Hasan, Hasan maknanya baik. Kita sebut Al-Hasan nak beritahu Hasan ni makna Hasan baik. Budak ni sendiri memang baik. Adakah orang nama Hasan mesti baik? Ada orang nama Hasan perangai macam setan, macam iblis ada. Ramai. Tak nama Hasan. Tapi perangai macam iblis. Hasan tu baik. Nak maksud dia. Jadi kita nak sebut Saidina Hasan ini, cucu Nabi ni. Bukan sekadar nama tak. Perangai dia tu baik. Syabab ahli jannah. Nak pemuda ahli syurga, ketua pemuda. Jadi kita sebut depan Al-Hasan. Nak bagi tahu memang nama tu bersesuaian dengan uh, apa nama peribadi dia. As-Salah contoh. Dah. Uh, ah tu. Contohlah. Boleh tak? Tapi secara umumnya tak masuklah di dalam tu. Ha? Selesai kat situ. Boleh tak? Nak baca lagi tak? Nah ni tak ada respon saya tak berani nak baca lah. Takut pening. Tak apa lambat pun apa dia boleh faham dengan baik sikit-sikit. Aku ada tak ada respon langsung ni. Cuba respon sikit Ustazah Halia. Saya nak baca satu bab lagi boleh huruf atfa, huruful atfi ni. Ni pun tak susah sangat. Atau pun nak tangguh dulu ha? C cuba warna tak ada respon ini ni ke raya lagi tak respon langsung ni ha? kita berhenti dulu lah tak baru sejam macam ni pun eh? kalau kita tak faham kita jangan mudah tension jangan mudah tertekan kita dengar balik rakaman ni ulang kaji balik tak kalau tak faham juga study rilek sebab ilmu macam tu dia ada tadarus sikit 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 ha tu sebab tu kita jumpa ada orang yang alim ada orang yang jahil orang jahil tu dulu mengaji juga tapi tak sabar dia berhenti mengaji dia masuk bidang lain masuk uh, ataupun kemampuan, kemampuan tak ada Kemampuan tak ada tu tak ada cerita lah. Ni kemampuan ada. Tak, tapi tak sabar. Cepat nak menyerah kalah. Sekali tak faham, dah tak pergi dah kelas share kelas tu. Pergi. Sedangkan dia mampu kalau tunggu sabar sikit boleh. Dan itu pesanan lah. Yang kita sekali tak faham, malah dah nak ikut kelas. Eh. Nah, kalau susah dengan sy syara saya terang, saya ustaz lain jangan berhenti mengaji. Ha, nah, itu maksud dia. Kau masuk mesti mengaji dengan saya tak? Ada orang dia tak sesuai dengan cara saya dia Sesuai dengan cara orang lain Saya sendiri begitu dengan syih-syih tertentu saya tak pergi Sebab tak tak rasa Tak tak kena Lambatlah lah dengan cara ha, Macam Macam-macam lah kita, kita, kita nak komplain Tapi kita tak komplain lah Sebab memang itu bukan salah syih tu Memang tak ada bagi rezeki masing-masing lah Rezeki masing-masing Ada orang dia suka dakik mendalam sungguh-sungguh Sampai kat kaum kalau orang tak minat, aku duduk mesti 4 tahun takkan nak bincang sedalam ini. Aku nak khatam kitab dulu, -dulu walaupun sekali lalu. Tak. Ada orang fikir dengan cara lain. Macam-macam ha, -macam orang lah. Jadi, macam Syekh Syed Syantuk sebut, pelajar ni rezeki kita. Pelajar kita tu rezeki kita. Ada orang ilmu dia, Masya Allah, Tabarakallah. Ala Alamah, faqih, mufassir. Anak murid dia tiga orang. Imam Haddad. Imam Abdullah Al-Haddad tu, buta satu hal. Satu hal lagi Walaupun dia alamah Sudut ilmu tasawuf Yang sudut ilmu-ilmu yang lain Anak murid tak ramai ha, Kita kena tahu tu Ada juga anak murid Ada juga para guru yang Ulama-ulama yang Tak ada anak murid pun ada Tapi kitabnya Dah Sampai sekarang ni Dia guna pakai Ada uh, guru yang masyhur, Ada anak murid yang masyhur, Guru tak dikenali Sebenarnya so, Nawawi Imam-imam tu ada guru-guru yang masyhur juga. ada guru dia yang kita pun nak kenal guru dia macam tu rezeki Allah Taala lah ha? sebab tu bila kita dah nemui kita kena bersyukur walaupun seorang dua saya rasa berhenti dah tak ah ha, saya tak ada respon tak ada ni ha. kita tak apa lambat sikit tak apa jadi naat tu faham naat hakiki pun tak apa dah tak sabar, itu kalau dengar balik boleh faham tu lagi comel lah boleh tu, boleh belilah kitab ni Tufasaniyah ni. Jadi kalau nak beli kitab lepas ni boleh beli kitab Tufasaniyah yang pertama. Yang kedua Muknasul Jalis. Itu yang kita akan baca nanti. Al Iban wal Ifadah. Nah, baru nahum lepas ni kita baca kitab ni lah yang berkaitan dengan surah jugalah. Kita baca kitab uh, yang model kitab Mutamimah Al-Ajrumiyah Mutamimah Al-Ajrumiyah mulutnya beli syarah Uh, sama ada al-fawakih al-janiyah syarah imam ru'aini tak silap atau imam imam apa tak ingat nama uh, ala kulli dia tak tebal sangatlah satu lagi kitab yang di pondok-pondok biasa pakai al-kawakib ad-durriyah ha? ha, tu itu syarah bagi mutammim al ajurumiyah ya nah, tu ah eh? lagi kita apa lagi ha, tu lah kitab yang yang terdekat nak baca Tahu oh, Sarah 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 biar dulu lah ni saya rasa Okey dah hmm, Yang tu lah ha, Yang paling penting sekali hmm. ha, Itu itu dulu Boleh eh ha? Jadi selamat air raya maaf saya batin Kalau tak faham boleh PM saya dah ada masalah ha? PM saya tanya soalan uh, Kena voice Apa tu pun tidak ada masalah Nak tulis pun tidak ada masalah Ha, tapi kadang saya tak jawab ataupun lambat jawab tu kadang-kadang memang saya tak tahu jawapan. kadang kadang sebut eh tapi insya Allah lah kalau saya tu memang saya akan jawab jugalah. Insya-allah. Jadi kita tutup lah eh. Kan nak baca lagi kan? Lagi tak jadi raja lah. hilang mood rayalah. Ha, jadi kita berhenti awal lah. Insya-allah tak tak lama dah eh. Insya-allah kita akan cuba khatamkan juga. Kalau tak cepat lambat sikit dah. Yang penting kita khatam eh. Saya jenis orang yang alergik kalau baca kitab tak khatam, saya allergic sangat-sangat. Sebab, kefahaman secara menyeluruh kepada ilmu, mesti khatam kitab. Dia nak tak khatam ni, selepas kita dah lalui peringkat mutadik, mutawasid. Paling kurang sampai mutawasid. Lepas tu kita Lepas tu tak khatam, mungkin okey lagilah. Tapi, kalau mutawasid tak khatam, masalah besar. Masalah besar. Tak lagi mana. Yang kita dengar Ustaz Farah Fadil Apa nama baca Kitab-kitab besar Baca sikit-sikit sikit Itu selepas mereka lalui Satu zaman Satu tempoh Yang dah khatam banyak kitab Secara menyeluruh ha, Kita jangan ikut Style dia orang Ngaji sikit-sikit sikit Tak tak, tak kena tu Ngaji mesti Daripada awal kitab Sampai khatam kitab Paling tidak sampai peringkat mutawasid Pertengahan ha, Lepas tu ha, Boleh baca sendiri Rujuk kawan ke Baca petik-petik ke nak cari tengok manhaj ulama macam mana mengarang macam mana menulis tak macam mana pemikiran tak ada masalah tapi permulaan asas ni kena khatam kalau tak ke laut terus tak faham dia nanti lebih kepada bombastik je. oh dalam kitab ni masya-Allah kitab besar kita tak cerita khatam ni tak Ayah, saya tak faham dengan baik ha? kita tak nak bombastik yang melampau-lampau kita nak isi dia tu magmun tu yang lebih apa? penting jadi cukup sekadar tu wa ala sayyidina muhammad وعلى آله وصحبه بَارِكْ وسلم ، الحمد لله رب العالمين ، بارك الله فيكم ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته